Jump. 1, 2, 4. 4 again. Hook. Jump and hook. Jump, hook. Jump, hook. Jump, hook, hook. Come on. Turn. Jump, hook, hook, okay? Jump, hook, hook, hook. Ready? Jump, hook, hook. Jump, hook, hook, hook. Again. Underneath. Again. Hup. We got 1, 2, 4. Jump. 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 Hook. Jump, hook, hook. Hook. Yeah. Again. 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 Again.